السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Saudara-saudaraku, dalam video ini kita insya Allah akan tahu bagaimana kita membaca huruf al-muqatta'ah, huruf potong yang di awal surat-surat. Ada 29 surat yang dimulai dengan al-huruf al-muqatta'ah itu. Apa surat-surat itu? Alif Lam Mim, 6 surat. Al-Baqarah, Ali Imran, Al-Ankabut, Ar-Rum, Luqman, As-Sajdah. Alif Lam Mim Sad, Surat Al-A'raf. Alif Lam Ra, 5 surat. Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Al-Hijr. Alif Lam Mim Ra, سورة الرعد. كاف ها يا عين صاد سورة مريم. طه سورة طه. طاسين ميم سورة الشعراء دن القصص. طاسين سورة النمل. ياسين سورة ياسين. صاد سورة صاد. حاميم سهجة إنم سورة. غافر فصلت. الزخرف الدخان. الجاثية الأحقاف. حاميم عين سين قاف سورة الشورى. قاف سورة قاف. نون سورة القلم. إني 29 سورة يندم لي dengan الحروف المقطعة. إن شاء الله kita akan tahu bagaimana kita membaca semua huruf ini. Semua huruf ini berapa harakat cara membacanya insyaallah dalam video ini. Yang pertama Alif Lam Mim 6 surat. Al-Baqarah, Ali Imran, Al-Ankabut, Ar-Rum, Luqman, As-Sajdah. Alif Lam Mim, bagaimana membacanya? Alif dibaca alif. Alif Lam Mim, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Sad. Alif jadi alif dibaca alif. Seperti sebut huruf saja alif, tidak ada mat, tidak ada apa-apa. Alif, alif, lam dan mim harus 6 harakat, harus 6 harakat. Alif lam mim, hitung 6. Alif lam dan lam mim 2 harakat, maksudnya huruf mim yang di lam mim itu 2 harakat. Jadi alif lam 6 2 harakat, mim 6 harakat. Alif lam mim, alif lam mim. Tarik nafas. Alif lam mim. Tapi jangan lebih dari 6. Kadang-kadang orang ada nafas bisa aja. Alif lam. Tidak, salah. Harus 6 harakat, tidak lebih, tidak kurang. Alif Lam Mim, 6 harakat. Ini Alif Lam Mim. Surat Al-A'raf, Alif Lam Mim Sad, sama tambah huruf Sad, 6 harakat juga. Alif Lam صاد.
Kalau kita notice ini dua harakat, tapi waktu mim sa, bukan mim sa, tidak. Alif lam mim sad. Huruf mim tidak dipanjang waktu dia bertemu dengan huruf sad. Alif lam izhar, jelaskan. Mim sad. Alif lam mim sad. Tarik nafas. Alif lam mim sad. Alif lam mim sad. Alif lam ra sama. Alif lam ra. Alif lam ra. Alif lam ra. Alif lam ra. Ra dua harakat. Alif lam ra. Alif lam ra. Alif lam mim ra. Alif lam mim ra. Alif lam mim ra. Jelaskan huruf mim. Mim ra. Kalau alif lam mim ini seperti idgham mim bertemu mim, karena alif lam mim jadi dua harakat. Alif lam mim ra. Kaf ha ya ain sad. Kaf ha ya صاد. كاف إنم حركة. كاف كاف إنم حركة. كاف هايا هايا دو حركة. كاف هايا عين. حروف عين. حروف عين دي سيني. ده الحروف عين دي سورة الشورى. كتا ننتي تهو بجيمنا كتا من باتشانيا. تبي باتشا دي سيني سكران انام حركات. دي بيسا دي باتشا انبات حركات جوكا. حروف عين. كتا بلاتشا اني سكالي. حروف عين بيسا دي باتشا انبات. Bisa dibaca enam. Kaf ha ya ain sad. Sad enam harakat tadi. Alif lam mim sad sudah enam harakat. Sad enam harakat. Di sini juga enam harakat. Tapi huruf ain boleh empat, boleh enam. Kaf ha ya عين. bukan seperti banyak orang baca عين عين, bukan عين. عين عين مد seperti مدلين. كاف ها يا عين صاد. ini kalau enam harakat. Kalau empat, كاف empat huruf عين. حروف عين خصوص. semua yang lain كاف صاد انم ها يا دوا. كاف ها يا عين صاد.
kaf 6, ya 2, ha 2, ain 4 atau 6, sad 6. Sudah? Setelah Maryam, taha. Taha, dua harakat saja. Taha, taha. Dua harakat. Ini mudah. Seperti kaf, ha, ha, dua harakat. Taha, taha. Kemudian, tasimim. Bagaimana? Ta, dua harakat. Taha, ta. Jadi tasim juga dua. Tasimim. Simim. Bukan tasimim. Tidak. Tidak jelaskan huruf nun. Ini seperti idgham juga. Idgham huruf nun termasuk dalam huruf mim. Tasim. Enam harakat. Sin, mim, enam harakat. Ta, sin, mim. Mudah? Ta, sin, ini lebih mudah. Ta, dua harakat. Sin, enam harakat. Ta, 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 sin. Enam harakat. Tasin, tasin. Kemudian Yasin, ya, saya fikir Yasin semua tahu. Surat Yasin semua tahu bagaimana membaca surat Yasin. Ya dua harakat, sin enam harakat. Yasin, Yasin. Tunggu apa? Tunggu lanjut Al-Quran Al-Hakim. Suka surat Yasin orang Indonesia, Masya Allah. Orang Malaysia juga suka surat Yasin sangat. Tapi surat Yasin tidak ada satu fadilat tetap dalam hadis sahih. Surat Yasin kita suka karena termasuk dalam Al-Quran. Tapi apakah ada fadilat untuk surat Yasin khusus? Ada hadis sahih dia ngomong dalam hadis itu yang membaca surat Yasin dia akan dapat ini, yang membaca surat Yasin 40 kali dia akan dapat rezeki ini. Semua hadis ini tidak ada. Tapi kita suka surat Yasin karena termasuk dalam Al-Quran satu huruf 10 kebaikan dan banyak manfaat dan mau'izat, peringatan dalam surat Yasin. Yasin, Yasin. Kemudian Sad. Sad mudah. Tadi kita belajar alif lam mim sad, kaf ha ya ain sad. Sad enam harakat. Sad saja juga enam harakat. Sad. Wal Quran izdik surat Sad. Setelah Sad, Hamim. Hamim kita bilang enam surat. Ghafir, Fussilat, Az-Zukhruf, Ad-Dukhan, Al-Jathiyah dan surat Al-Ahqaf. Hamim mudah. Ha, ha, huruf ha, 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 ha. Bukan hamim, hamim. Tidak ada sesuatu nama hamim itu. Tidak. Ha, ha, ha. Bedas, bedas. Kalau kawan makan makanan bedas, mudah sangat keluarkan huruf ha itu. Ha, bedas, bedas. Ha, cuba ha, bedas. Hamim, tapi jangan bedas hamim selalu untuk belajar aja. Hamim, ha, ha dua harakat, mim enam harakat. Hamim, hamim. Sama di surat Asy-Syura, tamba'in sinqaf. Hamim, ain empat. Atau enam kita bilang. Empat atau enam. Ain. Kalau empat. Ain sin qaf. Ain.
دو حركات سبرتي إخفاء إخفاء نون برتمو دنيا نسين دو حركات عين جدي عينس ني دوا سين ق ق دو حركة جوجا إخفاء عين أمبد عين سين قاف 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 تدا كان دوا ببير تدا قاف جيجا تس ببير بوا عين سين قاف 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 عين سين قاف إنما حركات جوجا عين عين سين قاف سموا إنما حركات جدي حاء جاي عند حركات ميم عين سين قاف سمو انم دن عين بولي امبات حاميم عين سين قاف دن ابا كه بولي باتش حاميم عين سين قاف سكالي بيسا بولي باتش حاميم برهنتي عين سين قاف أتو حاميم عين سين قاف سكالي حاميم عين سين قاف حاميم عين سين قاف بسبر هنتي بسالنجود سورة قاف حروف قاف سدى بلجر تديد سورة الشورى قاف نم حركات قاف نون إنم حركة جوجا نون سورة القلم والقلم وما يسطرون نون نون مدى كتسكران سدى بلجر سموها حروف الحروف المقطعة حروف ين دي بوتون حروف ين بوتون دي أول سورة تشبت لقي سيبتشا سكالي أجا كمدين سيبتشا دم باقي وقته تو سودر بتشا ألف لام ميم ألف لام ميم صاد ألف لام را ألف لام ميم را دو حركة كاف ها يا عين صاد كاف ها يا صاد طه طاسين ميم طاسين ياسين صاد
حاميم حاميم عين سين قاف حاميم عين سين قاف قاف نون saya baca dan bagi waktu untuk baca kita cuba baca sama-sama. Alif Lam Mim. Baca, ulangi dan hitung 6 harakat. Alif Lam Mim. Kamu hitung sendiri, tangan dah sudah capek. Alif Lam Mim Sad. Alif Lam Mim Sad. Alif Lam Ra. Alif Lam Mim Ra. Kaf Ha Ya Ain Sad. طه طسم ميم طسم ياسين صاد حاميم عين قاف حاميم عين سين قاف نون الحمد لله. Sekarang insyaallah kalau ikut cara ini sudah lancar huruf al-muqatta'ah di awal surat. Ada cara untuk alif lam mim yang di surat Ali Imran, khusus Ali Imran. Kita lanjut atau berhenti, bagaimana caranya? InsyaAllah kita akan belajar ini di satu video lain.
Semoga Allah Subhanahu wa taala ajar kita ilmu yang bermanfaat. Allahumma amin. Semoga Allah menjadikan Al-Quran sebagai cahaya untuk kita di dunia, di kubur, dan di hari kiamat. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan Al-Quran sebagai memberi syafaat kepada kita di hari kiamat. Allahumma amin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.